Air tenang mengalir ke muara Jernih wajah menatap bicara Terima kasih Tuan Yang Dipertua Memberi ruang kalau bahkan bersuara okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam Malaysia Madani Terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua Atas peluang yang diberikan untuk membahaskan Titah Diraja Kebahadulian Mahamulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agung Tuan Yang Dipertua Selaku Ahli Parlimen daripada Sabah saya menjunjung kasih titah Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung berkenaan Perjanjian Malaysia 1963. Dan saya senada dengan ahli-ahli parlimen yang telah menyorakan agar ianya diselesaikan dengan kadar segera terutamanya berkaitan isu tuntutan royalti minyak 20% dan hak 40% hasil bersih negeri. MA63 perlu dilihat sebagai agenda nasional yang memerlukan komitmen politik yang jelas tindakan konkret serta garis masa pelaksanaan yang tegas demi memastikan hak Sabah direalisasikan sepenuhnya. Pelaksanaan MA63 amat penting bagi memperkukuhkan kedudukan Sabah sebagai rakan setara dalam Persekutuan Malaysia. Saya juga menyambut baik usaha kerajaan untuk melaksanakan dashboard MA63 sebagai medium pemantauan kemajuan pelaksanaan setiap perkara yang telah dipersetujui. Inisiatif ini amat penting bagi memastikan ketelusan, akuntabiliti dan memberi ruang kepada rakyat untuk mengetahui perkembangan semasa secara terbuka. Tuan yang Dipertua, saya merekamkan juga penghargaan pada Kerajaan Persekutuan atas peruntukan dan komitmen terhadap pusat jantung Sabah yang sememangnya menjadi nadi rawatan kardiologi bagi rakyat Sabah. Namun penghargaan ini mestilah disusuli. dengan tindakan susulan yang praktikal. Dalam arti kata di peringkat operasi sebagai contoh, terdapat keperluan mendesak untuk penggantian katil pesakit dan peralatan perubatan khususnya di wad pasca pembedahan. Keselamatan pesakit jantung, keselesaan rawatan dan juga kualiti pemulihan tidak dapat dikorompomi atas alasan kekurangan aset. Tambahan juga di kawasan saya sebagai contoh ya, berharap klinik kesehatan tamang ya, dapat disegerakan ya, walaupun terdapat banyak uh, kekangan untuk melaksanakan proyek ini perkara yang telah dinantikan oleh penduduk Pulau Sebatik sejak sekian lama saya juga memohon ya, pertimbangan KKM untuk menyediakan rumah transit keluarga pesakit khususnya di hospital rujukan utama ya seperti Hospital Queen Elizabeth dan Hospital Besar Tawau. Ketika ini terdapat keluarga pesakit yang terpaksa berehat dan bermalam di perkarangan hospital, di lobi dan sebagainya. Dan bagi pesakit jantung berisiko tinggi, kehadiran ahli keluarga adalah sebahagian daripada sokongan pemulihan. Ini bukan isu kebajikan kecil tetapi soal maruah sistem kesihatan negara. Puan Yang Pertua, saya membangkitkan isu kelewatan penentuan status penduduk tetap ataupun PR dan keluarga negara di Sabah yang mengambil masa bertahun-tahun. Malah ada kes berpuluh-puluh tahun masih ya, belum dapat keputusan. Saya memohon penjelasan rasmi KDN mengenai tempoh sebenar proses penilaian kerana ketidakpastian status ini memberi kesan langsung kepada Pendidikan anak-anak, peluang pekerjaan dan juga integrasi sosial dan sebimbang Jika tidak ada garis masa yang diberikan yang sudah pasti akan golongan ini akan semakin banyak lagi. Tuan yang Pertua, saya juga ingin membawa isu bekalan elektrik di kawasan saya, di kawasan pedalaman di Kampung Luasong di mana adat yang elektrik telah didirikan. Namun bekalan kepada tiang elektrik tersebut masih belum dapat disalurkan. Justru itu timbul persoalan di kalangan penduduk kampung. Mengapa infrastruktur sudah ada tetapi bekalannya masih belum berfungsi. Jadi ini mewujudkan persepsi kegagalan penyelarasan antara agensi. Dan tambahan pula, bekalan elektrik pada hari ini bukanlah ya kemewahan tetapi ianya adalah prasyarat pada asas pendidikan, ekonomi, dan juga keselamatan. Tuan, -tuan yang dipertua, ketika ini, proyek PEN Borneo Sabah masih berada uh, pada tahap fasa 1 uh, dan dijangka siap sepenuhnya di antara tahun 2018, 2028 sehingga 2029. Namun, tempo ini menuntut langkah proyektif uh, daripada semua uh, pihak yang berkepentingan agar pelaksanaannya dapat dipercepatkan sejajar dengan keperluan semasa. Oleh itu, ya, sementara menunggu projek Penboniao fasa 3 yang belum kita tahu lagi ya, bila dia punya jangkaan pemulaan, saya menyarankan ya pihak uh, JKR ya. agar penyelenggaraan uh, jalan Morotai Kalabakan Sapulut sepanjang 81 km disegerakan terlebih dahulu dengan anggaran kos keseluruhan sebanyak RM76 juta. meliputi kerja-kerja pembaikan jalan berstatus rating 3 yang dianggarkan, yang dianggarkan RM14 juta, rating 4 sebanyak RM50 juta dan rating 5 sebanyak RM12 juta. Usaha ini bukan saja penting ya untuk kita meningkatkan tahap keselamatan pengguna jalan raya, malah menjadi pemangkin kepada pertumbuhan ekonomi, kelancaran mobiliti penduduk dan pembangunan seimbang di kawasan pedalaman. Saya memohon ya, pada pihak Kementerian agar eh, permohonan tambahan peruntukan khas bagi penyelenggaraan jalan merotai Kalabakan Sapulut ya, memandangkan keadaan jalan yang terlampau teruk ya, daripada stres itu. Ada lebih kurang 24 cerun yang salah, salah satu cerun itu sudah memakan setengah sudah, ya, dia punya jalan ya, dan peruntukan sedia ada ya sebanyak 1 hingga 2 juta setahun nampaknya tidak mencukupi untuk JKR bahagian Tawau uh, di mana kawasan jagaan mereka ini meliputi empat daerah uh, dan saya ingat untuk uh, membaiki kawasan-kawasan uh, uh, yang teruk, ya, perlu lagi uh, penambahan, ya, peruntukan daripada pihak uh, uh, JKR, so kita harapkanlah keprihatinan dan juga kerjasama daripada pihak JKR. Kita tidak mau ada nyawa melayang ataupun ada yang mendapat kemalangan hasil daripada keadaan jalan yang tidak sempurna ini. Dan mudah-mudahan kerusakan ya, serius yang mungkin dapat mengancam nyawa itu kita dapat elakkan dan kita harap ya, pihak. JKR ya, memberikan perhatian kepada uh, perkara ini. Tuan Yang Dipertua, uh, saya juga ingin uh, mempersoalkan kewajaran ya, pembatalan pembinaan SK Perdana ya, Pasir Putih Tawau. Ya, sedangkan timbalan ya, uh, Menteri, Menteri sendiri ya, telah turun padang melawat tapak. Dan keputusan ini sememangnya mengecewakan dan memerlukan justifikasi dasar yang kukuh ya bukan sekadar uh, mungkin alasan pentadbiran justru itu besarlah ya harapan agar uh, Kementerian Ekonomi dan juga Kementerian Kerja Raya ya, dapat membuat, membuat tindakan yang sewajarnya lah untuk uh, memastikan ya sekolah ini ya mungkin sekarang, sekarang ini dibatalkan mungkin dapat masuk ke RMK 13 dan dapat dibuatlah ya untuk memastikan ya akses pendidikan ya, terutamanya di kawasan uh, yang terjejas itu Kampung Pasir Putih uh, dapat kepada anak-anak di kampung tersebut. Tambahan pula ya, Tuan yang Pertua SK Morotai yang terletak di Morotai kini menampung hampir seribu lebih murid ya, berbanding kapasiti sekolah yang kecil jauh melebihi, melebihi kapasiti selesa. Oleh itu saya menuntut mekanisme penyelesaian jangka pendek dan panjang daripada pihak kementerian untuk menyuraikan kepadatan ini, mungkin sama ada kaedah pembinaan bangunan tambahan ataupun penyusunan semula sesi persekolahan Tuan dan Pertua saya ingin mengambil maklum berhubung kebimbangan mengenai kesejahteraan komuniti, komuniti perbatasan namun ianya tidak harus dilihat sebagai sesuatu yang merugikan isu penegasan sepadan ini seperti yang kita sudah maklum bukan keputusan sepihak dan perubahan yang dibuat secara sewenang-wenang di lapangan. Sebaliknya, sebahagian daripada proses rasmi dua hala antara Kerajaan Malaysia dan juga Indonesia yang telah melalui rundingan teknikal serta diplomatik sejak sekian lama ya, sebagai ahli parlimen di mana kawasan yang menjadi tuntutan kedua pihak ini terbabit sememangnya kita mengharapkan ya, di bawah kepimpinan Madan ini kedaulatan negara serta kemakmuran ya, rakyat di perbatasan uh, tidak sewenang-wenangnya digadaikan dengan begitu saja. Akhir kata ya, Tuan yang Ketua, saya ingin mengutarakan ya, pembangunan infra dan juga permohonan ya, kepada kerajaan ya di Parlemen Kalabakan. Yang pertama berkenaan jambatan baru Lokpon ke Kampung Baru Pasir Putih yang difahamkan uh, dalam uh, rek uh, peringkat reka bentuk. Dan apakah ya saya ingin bertanya, apakah status jambatan ini yang telah lama dinantikan. Yang kedua, permohonan bot baru untuk kegunaan klinik di Pulau Sebatik ini. Adakah bot ini ada dan dan kita mengharapkanlah ya supaya pihak kementerian dapat memberikan perhatian untuk memudahkan ya, jika berlaku kes-kes kecemasan. Sekarang ni semua bergantung dengan bot komersial. Jadi maknanya pagi saja, malam tu susah kalau ada berlaku mau kelahiran Sakit uh, kronik dan sebagainya, dan akhir sekali, uh, penubuhan pertumbuhan lain kawasan yang saya pikir telah kita kemukakan sudah setahun lebih. Uh, kita harapkan pihak kementerian uh, dapat memberikan uh, perhatian juga. Jadi, uh, sekali lagi uh, terima kasih kepada Tuan Yang Pertua. Kalau bahar, uh, saya berharap, ya, setiap perkara yang dibahaskan dapat perhatian sewajarnya uh, kalau bahkan menyokong.